amaran dia tidak suka kita cakap pasal dia, maka kita mohonlah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan. Wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Surah Al-Mu'minun ayat 97 hingga 98. Jika anda menyaksikan dan mengikuti rancangan ini kerana anda inginkan hiburan, mendengar kisah tok selampit, kisah dongeng, mimpi dan hayalan dan seumpamanya, anda mungkin tersilap. Itu kita serahkan kepada penghibur dan penglipur lara yang sudah menjadi pakar dalam dunia ini. Ini bukan hiburan semata-mata. Ini peringatan kita bersama. Rancangan Sumpah Iblis bukan juga untuk membongkar rahsia atau mencari-cari bahan yang tersembunyi, tetapi agar kita dapat mengingat kembali apa yang telah terjadi dan terakam atau tertulis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Iblis berkata, demi kekuasaanmu, wahai Tuhanku, aku akan menyesatkan mereka semuanya. Surah Sad ayat 82. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih seram dengan cerita-cerita hantu. Kita masih takut kerana kita terperanjat. Kita mungkin dikhayalkan dengan perkara-perkara yang kita tak nampak. Kita dimomok-momokkan dengan hantu yang akan datang menggigit kita, yang akan mencekik kita. Kita ditakut-takutkan oleh perkara-perkara yang tidak mendatangkan faedah. Namun ketahuilah yang harus kita beriman kepadanya, iaitu para malaikat sebagai contoh. Bagaimana? Ada tak kita risau keadaan bagaimana malaikat kiri dan kanan kita sedang menyalin apa yang kita lakukan, yang menyaksikan buruk baik kita? Ada tak kita risau? Ada tak kita berjaga-jaga mengetahui yang Allah Subhanahu wa taala sedang memerhatikan apa yang kita sedang lakukan? Kita takut dengan tuyul, pontianak dan segala hantu-hantu yang telah direka. Namun bagaimana dengan kebenaran hari akhirat? Kita sepatutnya lebih takut dengan hari yang pasti terjadi, kematian. Kita akan dihisab, kita akan disoal tentang apa yang telah kita kerjakan di dunia ini. Bukankah itu menakutkan? Bukankah neraka itu sangat-sangat menggerunkan? Hukuman-hukuman yang kita tidak nampak, tapi seharusnya kita takut. Kita takut kerana kita bakal disiksa seandainya kita terus-menerus ingkar, melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita harus bertakwalah. Jangan sampai kita suka menyaksikan, menonton, mendengar cerita-cerita seram, iaitu kisah-kisah dongeng, tahyul, sampai kita terbawa-bawa menjadi taksub. Kita buat duit dengan hantu, dengan bercerita dongeng-dongeng, dan kita menakut-nakutkan orang. Bagaimana pula dengan orang yang percaya dengan sihir dan bomo, yang kita sangka benda ni lebih utama daripada mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita percaya
segala terjadi kepada diri kita ini merupakan sihir orang. Kita percaya kata dukun, kata bomo, untuk pakai tangkal, untuk mengadakan sesuatu ritual yang haram, yang berdosa. Kita harus bertakwa. Takutlah dengan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Takutlah dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak seharusnya patuh dan tunduk kepada syaitan, kerana syaitan itu musuh kita yang nyata. Tapi kita lebih terpegun dengan memikirkan tentang orang buat kita, tentang bagaimana untuk membalas balik yang kita sangkakan dengan menghantar sihir kepada orang akan memuaskan hati kita, sedangkan hukumannya sangat berat. Syirik, menduakan Allah Subhanahu wa taala, mempercayai ada kuasa selain Allah Subhanahu wa taala. Kita harus fikirlah apa yang telah kita kerjakan, apa yang telah kita lakukan, bagaimana telah kita menganiayai diri kita dengan mempercayai kisah-kisah yang dongeng, yang direka-reka, yang diada-adakan, yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya kita lebih dekatkan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus patuh dengan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Kerana syaitan tidak suka bila kita dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaitan tidak suka dengan keluarga yang aman dan damai. Syaitan benci dan syaitan mahu kita mengabaikan, iaitu segala apa yang kita lakukan, kebaikan kita, ibadah kita, amal soleh kita. Syaitan akan buat kita riak, ingin kita tunjuk-tunjuk amal soleh kita, agar amal soleh kita akan tidak diterima Allah Subhanahu wa taala. Syaitan ingin kita menyombong diri. Syaitan ingin kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempercayai sesuatu yang bercanggah dengan apa yang kita diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita takutlah kalau kita rugi di akhirat. Tentunya pada hari ini kita terdedah dengan ilmu pengetahuan yang benar, yang tepat, dan kita juga dihidangkan dengan hiburan-hiburan yang mengajak kita mencirikan Allah Subhanahu wa taala. Hiburan-hiburan yang menjauhkan kita daripada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Malah kita lebih terpegun dengan cerita-cerita hantu, cerita-cerita dongeng, cerita-cerita yang akan membuat kita berjauhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pelajarilah ilmu agama yang benar. Ketahuilah tentang hari akhirat. Cerita-cerita yang pasti terjadi. Cerita-cerita nasihat-nasihat, pesanan-pesanan, amaran-amaran, dan juga Allah juga memberitahu kita tentang sesuatu yang kita tidak nampak, iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Rindukanlah syurga Allah Subhanahu wa taala, dan bersama kita akan berusaha mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, memastikan kita tidak tergelincir ke neraka. Na'udzubillah min dzalik. Jadilah hamba Allah Subhanahu wa taala yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan menggunakan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mencapai ketakwaan, mengerjakan perintah-perintah Allah dengan apa yang Allah telah berikan, dan bukan pula dengan menerima nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mungkin kita terkenal, mungkin kita hari ini ada handphone yang canggih, kita ada TV yang besar, kita ada kemudahan-kemudahan teknologi. Pastikan bukan kita gunakan ini untuk mencari kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Gunakanlah kamera, handphone, mikrofon, dan segala kepandaian, kepakaran yang Allah telah kurniakan kepada kita untuk dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berpesan-pesan dan memastikan kita sabar dan kisahkan yang benar
bukan untuk kita mengisahkan tentang dongeng-dongeng, cerita-cerita palsu yang membuat kita berjauhan daripada landasan agama yang sebenarnya. Takutlah dengan hukuman Allah Subhanahu wa taala. Seandainya hari ini kita antara orang yang gemar dengan tipu hela syaitan, kita masih berpeluang sebenarnya untuk bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus tinggalkan segala apa yang dibisik oleh syaitan di telinga kita. Kita harus mengerjakan perintah-perintah Allah. Kita hiburkan diri kita bukan dengan hiburan-hiburan cerita-cerita dongeng yang menakutkan, yang membuat kita berjauhan daripada Allah. Kita ikutilah iaitu pendidikan agama yang benar dan memastikan apa yang kita hiburkan hati kita mendatangkan kebaikan untuk dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah Allah melihat kita. Allah Maha mendengar. Allah Maha mengetahui walaupun kita tak lihat. Bagaimana kita boleh tak lihat hantu, tak lihat jin, jembalang, toyol, pontianak dan segala jenis yang kita hanya dimomok-momokkan, tapi kita percaya mereka. Kita percaya tentang jin, hantu dan segala hantu-hantu yang dikisahkan, digambarkan di majalah hantu, di TV dan sebagainya. Tapi kita kurang yakin tentang janji Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita tidak nampak, tapi telah terbukti Allah mengajak kita untuk berfikir, untuk merenung kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kita gunakanlah masa, kesempatan, kesihatan, kekayaan dan tenaga kita yang ada pada hari ini untuk dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Percayalah, kita tidak akan rugi. Kalau kita sibuk membuang masa mengikuti hiburan-hiburan yang mungkin mematikan hati kita, membuat hati kita bertumpuk-tumpuk hitam, kita akan susah untuk menerima iaitu nasihat agama, susah untuk menerima seruan Allah Subhanahu wa taala. Para penonton sekalian, cerita hantu dan kita bandingkan dengan cerita hari akhirat, tentunya cerita hari akhirat ini benar dan kita harus rebut peluang untuk sama-sama mengajak di antara kita, ahli keluarga kita, untuk minat dengan hari akhirat, dengan masa depan kita, untuk kita kembali ke syurga, bukan neraka. Syaitan nak tarik kita ke neraka. Kita tidak mahu mengikuti syaitan untuk memasuki neraka. Na'udzubillah min dzalik. Sama-samalah kita tinggalkan hiburan-hiburan kosong. Moga kita dekat dengan agama, kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.